Pelakon Namron akui kecewa apabila mendapat payment untuk berlakon dengan harga yang sangat rendah selepas tempoh PKP. Beliau mempersoalkan situasi tersebut kerana dapat merasakan ia hanya permainan syarikat produksi. Saya ada dapat offer berlakon tapi saya kecewa kerana paymentnya jauh berbeza daripada sebelum PKP. Bukan saya sahaja, malah kebanyakan pelakon lain akui terima situasi yang sama. Saya tak tahu kenapa, mungkin saya membuat andaian ia hanya permainan produksi yang tahu pelakon pasti terdesak untuk terima offer berlakon selepas 3 bulan tak bekerja. Persoalannya kenapa? Saya minta penjelasan mengapa ia berlaku, katanya. Kekecewaannya itu menyebabkan beliau hampir hendak membuat keputusan untuk berhenti daripada dunia seni. Saya sangat kecewa sehingga saya rasa macam nak berhenti dalam bidang lakonan ni, katanya lagi. Beliau adalah pelakon senior yang sudah berkecimpung dalam bidang seni sejak 1989. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.